Lala. Power kan? Aku power kan? Bapak. Baik. Ya. Top ada top. Top ada 2. Top 2. I'm critically wounded. A bomb has been planted. Mission accomplished. Ha? Go start misi. Mac aku jadi gelap. Okay. Kenapa? Okay. Ha! Babi eh nama ni. Faham bro? Kami level berapa? Oh, dah naik baik. Comel lah sepadu kali hitam. Jeng. Eh, luar biar. Eh, Jai, kau pakai ID mana? Aku punya speaker problem ni. Kau pakai ID mana? Oh, prank ada. Oh, motherfucker! How are you? Aku ingat. Babi lah. A bomb has been planted. Loga IRS ada dalam peti ke? Kau order, kau nama kau apa? Jai. Mr. Jai eh? Panggil Jai. Nama pendek dia Jai Hanat. Asal PM pun buka owner. Asal PM pun buka owner. Geram aku. Winter. Mission failed. Go on, IDUG, you know? Lock and load. Top seorang, top. Jelaka bom ni. Top ada, top. Fire in the hole. Top. Dari belakang kau, dekat top belakang kau. Permit, aku on ID UK. Eh, cantik lah ni, 5 orang bro. 1, 2, 3, 4, 5 lah. Dah cantik lah ni. A bomb has been planted. Revenge. Mission accomplished. Bapak bosan bodoh 2 3 2 3. Headshot. Mission accomplished. Janganlah. Cover this area. All right. Bapak bosan. Lock and load.
top top, dia naik top. Harus padu login, bhai. Sedih aku tengok. Diam. Aduh, bhai. Semua suruh aku diam. Hey, kau dah, kau pakai ke tak pakai tu weapon baru? Apa? Ini set tauban tu. Mission failed. Au. Adap bro. Bapak dah semua degil. Hey. Aduh sial. Kalau prank ada tu degil kau kick dia. Okey, jail. A bomb has been planted. Oh ayat, tahu ya, jadi tak ada. Fire in the hole. Proceed to Bravo. Watch out. Siapa yang ada di boy? A bomb has been. Papi ya kau. Eh, kenapa jin tu? Reload. Keluar masuk balik anjing. Mission failed. Ada tangga, ada tangga. Mission accomplished. Oh, macam bang. Dah ada set.